이게 어또 이게 뭐야? 너무 눈에 아니 불은 배네. 이거가 Non vuole via, no? Non è stato, mo. Vuoi tenere con io? Ah. Ah? Ah. Quanti in Hah? Ini. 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 Go. Funny, isn't it? So, well, I'm back. الله هني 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 بسم الله نجعون البحر هذا التاس لقي الله أكبر
Bos. Tahu lah. Oh. Sudah kawan kita. Entah. Ini apa cabang tinggi. Allahu Akbar. Aduh, nak. Silap pakai kasut. Allah. Subhanallah. Wangan. Woo! Satu lagi. Kita gitu. Oke. Jangan buh sekian dalam tu tak awak hati agaknya sentuh dia punya sentuh dalam dalam tu so, tak naik seminggu lah saya penat weh. Ikat stokin pula, li betih pula kan. Huh. Dia tak boleh ikat stokin, dia betih pun. Oh. Dia krem. Boleh, tapi yang kena ketat. Tak kat stokin lah. Tak jauh, tak jauh, tak jauh dah. Ha? Buat. Buat botol, kalau penat. Putih. Ha. Bawa aku ambil lah. Okay. Allah Akbar. Allah.
Seminggu tak nak amat mencabar. Bukan nak kita sini. Ha? Si. Bukan nak kita sini. Dah kena ubah tempat ke? Kita bila marah sini je. Dekat ni lah tempat kita, ni lah tempat dia. Insyaallah. Tak kalau berhalus tengah si dia masuk. Si. Tak tu yang nak kata dunia hayalah tu. Kita ni rakan kat bandir ni. Sampai dah bos. Allahu Akbar. Kau menjabar seminggu kita tak naik. Ini kita kembali. Allah. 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 Allah.